guys. Tara. Tata. Dapat satu. Ini lagi guys. Dapat dua guys. Tara. Tata. Gak ada sinyal. Anggur laut. Anggur laut. Wah. Guys. Ikan buntal. Kita ambil. Tangan digiring. Tangan digiring. Kita cari lagi. Oke. Aduh, tak salah. Mantap. Oke. Aja lagi. Dapat. Mantap. Oh my god. Wow. Oh my god.